السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فقال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان Wattaqullaha inna allaha syadidul iqab Allah Ta'ala berfirman Dalam surah Al-Ma'idah ayat 2 maksudnya Dan hendaklah kamu semua Bekerjasama di atas dasar kebajikan dan juga taqwa Dan janganlah kamu semua bekerjasama Di atas dasar dosa dan juga permusuhan kita kamu semua bertakwa kepada Allah kerana sesungguhnya Allah Taala itu sangat keras hukumannya. Sadaqallahu alazim. Terima kasih pada saudara pengerusi majlis yang lantang pada malam ini. Yang bahagia sahabat saya Datuk Wira Haji Osman Aziz Ketua AMNO bahagian Jerlun dan juga pernah bersama saya di parlimen yang bahagia Dr. Salmi Said mantan adun Kota Seputih dan bakal insya-Allah untuk PRU akan datang kita doakan yang bahagia saudara Haji Man ketua atau pengerusi amanah kawasan seterusnya para pimpinan dalam kerajaan perpaduan di peringkat Jelun. Semua sayap-sayap, ketua-ketua cawangan, muslimin dan muslimat, hadir-hadirat yang dirahmati Allah SWT sekalian. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Taala. Kerana pada malam ini kita diberi kesempatan sekali lagi dalam ruang masa yang ada bersama-sama mendengar ceramah penerangan sempena pilihan raya negeri pada kali ini. Dan Alhamdulillah saya sendiri sempat diberi kesempatan oleh Allah Ta'ala untuk turun di banyak kawasan di Kedah ini. Saya pun tak tahu kenapa Kedah paling banyak menjemput saya berbanding negeri lain. Tenggana pun banyak juga tapi Kedah lagi banyak. Mungkin kerana isteri saya pun orang Kedah juga. Orang baling. Jadi separuh saya ni orang Kedah lah Dan insyaAllah 15 hari bulan di Kedah lagi 16 pun di Kedah Dan ada lagi yang minta Belum bagi tarah insyaAllah Yang penting kita menyampaikan pandangan kita Untuk dinilai oleh rakyat dengan merujuk kerangka bernegara kita Saya suka muliakan ceramah kita pada malam ini Dengan kerangka bernegara kerana kerangka bernegara ini jika tidak difahami, maka berlakulah ekstrim dan melampau dalam berpolitik kepatian. Dan kita ingin nyatakan kepada anak-anak muda itu utamanya. Yang masih lagi muda, masih belum lagi mempunyai pengalaman yang banyak dalam berpolitik kepatian untuk kita menghayati kerangka bernegara. Satu nikmat yang sangat besar diberikan oleh Allah dan untuk kita di Malaysia pada hari ini. Kerangka bernegara Malaysia tak sama dengan negara lain. Sejarah negara kita terbentuk daripada 9 orang raja-raja Melayu yang bersetuju bergabung membentuk negara persekutuan dengan 9 negeri-negeri Melayu daripada utara ke selatan, Perlis, Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Johor, Pahang, Terengganu, Kelantan bersama dengan dua lagi negeri selat yang dipanggil Pulau Pinang dan juga Melaka. Dan kerajaan-kerajaan Melayu Islam ini adalah kerajaan yang berdaulat dengan Islam. Pemerintahnya bukan baru Panjang sejarahnya ratusan tahun Kepada zaman Kegimilangan Melaka Jatuh kerajaan Melaka Bangkit kerajaan Johor Anak Raja Melaka dinobatkan Menjadi Raja dan Sultan di negeri Perak Kedah yang panjang sejarahnya Kerana itulah Raja-Raja Melayu Di negeri yang sembilan Bilangan Raja itu Bukan dikira selepas Kemerdekaan Malaysia tapi diambil kira daripada awal penubuhan negeri tersebut Berbentuk-membentuk kerajaan yang berdaulat bagi negeri tersebut Berarti sejarah panjang Islam berdaulat dalam negara kita Hingga akhirnya persetujuan untuk membentuk negara persekutuan Yang kerangkanya ialah ada seorang ketua negara Yang dipanggil yang dipertua agung yang pelantikannya adalah menulis pemilihan antara 9 raja-raja Melayu Dalam tempoh 5 tahun sekali lebih kurang Inilah yang terakhir yang memimpin kita yang dipertua agung daripada Pahang Sultan Abdullah Itu adalah ketua bagi negara Yang semua rakyat Malaysia baik yang beragama Islam atau bukan beragama Islam perlu menumpahkan taat setia wala ketaatan dan kesetia mereka pada yang dipertua agung selaku ketua negara. Tidak boleh menentang yang dipertua agung menggunakan senjata ia akan dikira sebagai pemberontakan. Sesuai dengan ajaran Islam menentang khalifah yang dilantik secara sah dalam sebuah negara Islam hukumnya adalah baghin dipanggil sebagai burah jamaknya itu orang yang menderhaka yang hukumannya adalah hukuman mati berdasarkan sistem jenayah Islam yang dipanggil sebagai undang-undang hudud Itu kerangka bernegara kita yang dipanggil ketua negara Kemudian ada pula ketua kerajaan untuk menguruskan kerajaan bagi pihak yang dipertua agung dan juga menguruskan kerajaan bagi pihak sultan-sultan di negeri yang sembilan. Termasuklah juga di dua negeri lagi yang kemudian masuk pula Sabah dan juga Sarawak. Namanya ketua kerajaan. Ketua kerajaan inilah diberi peluang kepada rakyat. Untuk memilih menerusi satu sistem pilihan raya yang dibuat sebelum merdeka lagi tahun 55 kemudian dimulakan pula selepas merdeka hingga hari ini kita menghadapi pilihan raya umum yang ke-15 pada tahun yang lalu dan sekarang pilihan raya peringkat negeri kerana enam negeri tidak membubarkan serentak dengan peringkat persekutuan maka dengan pilihan raya ini rakyat membentuk parti-parti untuk bersaing mendapatkan kuasa sama ada parti yang bersaing dengan calon-calon parti atau ruang diberikan juga kepada mana-mana individu secara bebas menawarkan diri untuk menjadi wakil rakyat dan mana-mana orang yang mempunyai mendapat kepercayaan majoriti berdasarkan budi bicara yang dipertuan agung atau sultan-sultan negeri maka menjadi ketua bagi kerajaan imam kerajaan peringkat persekutuan yang dipanggil perdana menteri ataupun menteri besar peringkat negeri-negeri ataupun ketua menteri untuk negeri Melaka, Pulau Pinang, Sabah dan juga Sarawak. Itu kerangka kita. Dan pada malam ini dan saat ini kita sedang menelusuri dan mengamalkan demokrasi pilihan raya ini Setiap parti boleh masuk pilihan raya Dan masuk pilihan raya ini adalah suatu persaingan politik Yang kadang-kadang kita jenamakan sebagai permusuhan politik Yang lebih esrim Menjenamakan sebagai permusuhan pribadi, Permusuhan antara Islam dan Kufur itu lagi esrim tapi hakikatnya adalah persaingan politik untuk merebut satu kuasa yang dibenarkan oleh perlembagaan dan diatur oleh suruhanjaya pilihan raya dan masing-masing untuk menawarkan diri sebagai kerajaan mentadbir negeri mentadbir negara dia akan kemukakan apa dasar dia dia akan kemukakan apa manifesto dia dia akan kemukakan apa pula perancangan-perancangan dia dan kejayaan yang telah berjaya dilaksanakan dalam pengalaman menjadi kerajaan dan akan mengambil ruang untuk mengkritik mana-mana parti saingan dengan kritikan yang berfakta secara akademik yang tidak berasaskan fitnah, tidak berasaskan rekaan dan juga kepalsuan untuk kita bina satu politik harmoni. Maka hari ini Menerusi kerajaan perpaduan Kita menyubuhkan demokrasi Setiap parti bebas Hari ini kita di Kedah, di Jelun Setiap parti bebas Untuk menyatakan Apa dasar dalam perjuangan Apa pula manifesto dia untuk negeri Apa kejayaan yang dicapai Ketika menjadi kerajaan Dan dia akan mengkritik parti saingan lawan dia Itu perkara biasa Maka hari ini kita sedang praktikkan perkara ini. Dan kita mengajak semua. Khususnya anak-anak muda. Untuk menghayati politik demokrasi ini. Persaingan politik yang sihat. Yang tidak ada unsur-unsur fitnah. Tak ada makihamun. Kita dalam rukun negara kita menyebut. Tentang tata susila. Kesusilaan kesopanan dan kesusilaan menjadi satu rukun bagi negara yang diumumkan pada tahun 70-an untuk mengajak kita semua berakhlak dan menjaga akhlak peribadi sebagai seorang muslim dan non muslim yang beragama dalam negara yang namanya Malaysia. Itu yang pertama sekali. Tetapi dalam kerangka yang besar inilah kita kena meletakkan walak. Hari ini orang mencakap tajuk walak. Nanti saya akan hurai panjang ribat walak. Walak dan ketaatan ialah pada siapa? Pada yang dipotong agung. Walak dan ketaatan kepada sesama orang-orang Islam. Dan kerjasama antara sama orang Islam dengan orang-orang bukan Islam dan kerangka bernegara sebagai rakyat Malaysia. Kalau di sini kita boleh mulakan, Barulah masing-masing bentang kan? Dan untuk kita menilai mana-mana parti, Kita perlu nilai menerusi konsep yang dia ada oleh Islam, Yang dipanggil maqasid syariah. Sebuah negara dalam Islam, Dibentuk, Dan ditadbir, untuk mencapai lima maqasid syariah atau dipanggil objektif syariah. Apa dia objektif syariah yang lima itu? Pertama, untuk memastikan agama terpelihara. Yang kedua, nak pastikan nyawa rakyat terpelihara. Yang ketiga, nak pastikan bahawa maruah rakyat kehormatan mereka juga terpelihara. Yang keempat nak pastikan bahawa akal rakyat juga terpelihara. Yang kelima untuk pastikan bahawa harta benda rakyat terpelihara. Ini lima makasir syariah atau lima objektif syarak yang perlu dicapai ketika menguruskan sebuah negara, sebuah kerajaan. Pada tahun 20 17 tak silap saya. Datuk Seri Najib Tun Razak selaku Perdana Menteri bawa ke parlimen suatu indeks yang dipanggil indeks syariah untuk mengukur maqasid syariah dalam pengurusan negara. Diperkenakan 9 teras dan cara mengukurnya. 9 teras bermula dengan pertamanya perundangan Islam yang kedua politik Yang ketiga ekonomi Yang keempat kesihatan Yang kelima pendidikan Yang keenam budaya Yang ketujuh prasarana Dan yang kelapan ialah sosial Lapan teras Bagi mengukur indeks Makasih syariah dalam negara kita dan apa yang masih lagi valid untuk kita semua hayati Dalam mengukur negara kita Mengukur kerajaan Termasuk mengukur negeri-negeri di mana kita berpilihan raya pada kali ini Berasaskan apa yang diajak oleh Islam Untuk kita Daripada kerajaan perpaduan Yang pertama sekali kita pertaruhkan pada rakyat Adalah dasar perpaduan dan kita namakan sebagai kerajaan perpaduan. Kenapa kita pertaruhkan dasar perpaduan untuk dinilai oleh rakyat? Karena perpaduan itulah merupakan maksud matlamat besar Islam dalam berkerajaan. Seperti tunjuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba di bandar Yasrib dalam proses membina sebuah negara bagi umat Islam yang dipanggil Al-Madinatu Al-Munawarah yang pertama dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatukan antara dua kelompok orang Islam peribumi Madinah yang dipanggil Aus dan Khazraj yang bertembung bergaduh berperang ratusan tahun walaupun mereka adalah orang-orang Arab Nabi satukan mereka Maka diberi suatu jenama yang baru Al-Ansar Dengan maksud orang yang bantu Allah dan juga Rasul Selesai menyatukan dua puak yang bergaduh ini Disatukan pula orang-orang Ansar Penduduk peribumi Yasrib Penduduk peribumi Madinah Dengan orang-orang Muhajirun Yang datang dari Makkah Al-Mukarramah Orang asing Yang masuk jadi warga negara Madinah Disaudarakan pula dengan Al-Muhajirun. Adakah cukup? Belum cukup lagi. Di Gubang pula Misakul Madinah, Piagam Madinah yang menjadi perlembagaan bagi negeri Madinah. Perlembagaan yang menyatakan hubungan antara orang-orang Islam dan orang-orang bukan Islam yang jadi warga negara bagi negeri Madinah. Yang menyatukan mereka ialah kewajipan pertahankan negara. Dan setiap golongan, setiap puak, setiap kabilah, setiap kaum Baik dia Islam dan bukan Islam Mendapat hak mereka yang ada dalam sebuah negara Nabi Yang namanya Al-Madinatul Munawwarah Itulah diri perpaduan Kenapa? Kerana sebuah negara yang tidak berpadu Mana mungkin dapat ditegakkan agama Sebuah negara yang tidak berpadu Mana mungkin ditegakkan nyawa Negara yang tak pada mana mungkin dapat kita tegakkan akal manusia, maruah manusia dan juga kita pelihara harta manusia. Tak mungkin. Perpaduan adalah asas pada mana-mana negara. Dan perpaduan itu bukan hanya perpaduan melibatkan satu bangsa. Perpaduan antara bangsa. Hari ini kita Allah telah beri nikmat kerajaan perpaduan. Saya dulu PAS. Kemudian saya masuk AMNO. Dalam kepala saya perpaduannya adalah perpaduan PAS dan juga AMNO. Yang saya usahakan lama dengan kawan-kawan. Kenapa? Kerana melihat pertembungan antara dua parti orang Islam. Parti AMNO yang Islam Parti PAS yang Islam, dua-dua orang Islam bertembung yang panjang dari tahun 1978 hinggalah 2018 hingga 2019 41 tahun berpakat sekejap tahun 72 73 masuk kerajaan 74 tubuhkan barisan nasional bercerai 78. Sejarah Malaysia yang panjang dari tahun 57 menyaksikan perpecahan orang Islam yang mesti kita satukan. Maka dalam kepala saya sebagai ahli PAS ialah menyatukan orang Islam dalam PAS dengan UMNO. Maka akhirnya Allah Ta'ala beri hadiah tertubuhnya muafakat nasional. 41 tahun bergaduh disatukan pada 14 September 2019. Maka pemikiran saya PAS dan juga AMNO. Tapi akhirnya PAS AMNO terburai. Perpaduan terburai. Bila perpaduan terburai, kita masuk PRU masing-masing parti, tapi berlaku kembali pertembungan yang sangat dahsyat. PAS menyerang AMNO membelasah tanpa belas kasihan. Kalau serang seluruh sangat belasah. Dia belasah bekas kawan dia Yang akau umbi dah cantik Duduk bersama, program bersama Semuanya bila pecah Dia serak macam dia lupa Soalan orang yang baru bercerai Dia belasah imam bini dia, imam tok lelaki dia Tanpa belas kasihan Dengan tuduhan keruh Kluster mahkamah Sedang tuduhan kluster mahkamah itu Telah berlaku ketika mana Kita usahakan muafakat nasional Bukan baru tapi di belasah, diserang Bila pemimpin nombor satu serang Anak buah tunggu apa lagi? Kalau pemimpin utama, kalau cikgu kencing berdiri Anak murid kencing berlari Maka serangan bertalu-talu Dan akhirnya Allah berikan hadiah kemenangan Kepada parti perikatan nasional 74 kursi, seronok mereka Bertakbir, saya kalah 29 ribu dalam pas hari itu masa bertanding tahun 2013 menang 600 lebih je Datuk. 2018 menang 8000. Mengenusi tiket AMNO pula 2022 kalah 29000. Oh mereka sedaplah kata dekat saya padang muka macam-macam kata. Samalah Datuk pun 20000. 29000. Tapi yang menang 29 ribu dan menang 74 kerusi, Allah takdekan tak jadi kerajaan. Tak jadi kerajaan. Walaupun menang paling dalam sejarah PAS yang paling banyak menang ni, 49 kerusi atas nama PAS. Saya sebut pada rakan-rakan dalam PAS. Saya kata balik semula tengok kertas strategi yang kita bentang dulu. Saya yang bentang kertas strategi itu. Kertas strategi yang kita buat, yang PAS buat tahun 2018, saya yang buat kertas kerja itu. Kertas strategi untuk menang PRU pada tahun 2022 atau 2023 akan datang ialah membuat telamak, mem mem nombor satu, menyatukan orang Islam. Nombor satu, satukan orang Islam. Nombor dua, PAS berkerajaan. Bila berlaku PRU 2022, dua-dua PAS tak dapat. Dua-dua pas tak dapat. Menyatukan umat pun tak dapat. Hanya bersatu dengan bersatu. Pas hanya bersatu dengan bersatu. Dia tak dapat amno. Dia kata dapat. Orang ramai kita buat lari. Ha. Kita hurai kejap lagi. Kenapa ramai lari? Satu gagal menyatukan umat. Kekal lagi bergaduh dengan amno Tak sampai matlamat menyatukan umat. Sedangkan projek nak, nak, nak menyatukan UMNO dan PAS bukan baru dirancang. Dirancang seawal 2004 dihidupkan 2008 diperkasakan 2013 dibuat paper 2015 dibuat paper 2018 semua dibuat ke syura dan saya menjadi ahli majlis syura ulama PAS tahun 2013 hingga 2000 sehinggalah akhir saya letak jawatan pada tahun 2022 kerana dipaksa meletak jawatan oleh presiden PAS Satu gagal menyatukan umat. Hari ini bergaduh sakan. Musuh Allah macam-macam lagi. Saya akan ulas semua perkara ini insyaAllah. Kalau masa mengizinkan kita. Yang kedua, pas ganda menjadi kerajaan. Mereka persekutuan. Betul atau tidak? Sebab tu dia muroyan. Bila menang banyak, dia kata kita menang. Kita majoriti. Saya pun pelik juga. 74 kerusi majoriti. Ini matematik mana? Tak kata harapan 82. Dia tak isytihar pun dia majoriti. 74 isytihar majoriti. Kan pelik binti ajaib. Gagal menjadi kerajaan. Maka dua-dua matlamat PAS yang disusun pada tahun 2018. Selepas pilihan raya 2018. Gagal untuk dicapai oleh PAS. Saya pun sedih sebab gagal menyatukan umat. Tapi rupanya lain yang kita fikir, lain yang Allah Taala bagi. Ya Allah Taala bagi pada kita pasca PRU yang lalu ialah satu lagi bentuk perpaduan yang lagi besar. Perpaduan antara barisan nasional yang terasnya AMNO dengan Pakatan Harapan yang juga panjang pergaduhannya antara AMNO BN dengan Pakatan Harapan bermula dengan pemecatan Datuk Seri Anwar Ibrahim tahun 97. Panjang, hak ini disatukan maka diberi kerajaan perpaduan. disatukan antara amno barisan nasional dengan perkataan harapan yang dalamnya ada keadilan yang dalamnya ada amanah yang dalamnya ada DAP inilah perpaduan perpaduan umat Islam dan inilah perpaduan yang majoriti kenapa kerana perpaduan ini melibatkan 82 kerusi parlimen dari PH campur 30 barisan nasional Cukup bilang tubuh kerajaan 112 Campur dengan GPS bergabung dengan Sarawak 23 Campur dengan DRS lagi 6 Campur parti-parti warisan 3 Campur dengan KDM Campur dengan PBM Semua sekali 148 kursi parlimen 2 3 majoriti Inilah perpaduan kalau PAS dengan Perikatan Nasional 74 dia campur dengan BN tahu 104 Tuan-tuan, ini perpaduan. Dan perpaduan ini dibuat bila? Dengan sebab Allah takdirkan tak ada parti yang tubuh boleh tubuh kerajaan. Tak ada orang jangka berlaku. PS tak boleh tubuh kerajaan bersendiri. UMNO apatah lagi. PN pun tak dapat. Maka yang dipertuan agung selaku ketua negara ini saya sebut dia awal tadi keistimewaan Malaysia tadi keistimewaan Malaysia kita ada ketua negara yang dilantik dan ketua negara itu bila dilantik mesti bersumpah termaktub dalam perlembagaan sumpah yang dipertuan agung ialah memelihara Islam pada setiap masa itu sumpah yang yang dipertuan agung Maka yang di Agung inilah menitahkan. Apa titah baginda? Titah supaya ditubuhkan kerajaan perpaduan. Maka dengan sebab titah itu, Pakatan Harapan Akur. Dengan sebab titah itu, UMNO Barisan Nasional pun akur. Ketika mana UMNO Barisan Nasional pada peringkat awal setuju, tak apalah dah kalah-kalahlah. Terjadi pembangkang pun tak apa. Tapi dengan titah yang dipertuan agung kita akur tapi perikatan nasional enjang akur kenapa? sebab dia nak jadi Perdana Menteri, betul ke tak? Ya. Kalau mereka akur pada ketika itu, semua dah kerajaan berlaku. Oh, Masya Allah, alakah cantik dan harmoninya. Kita boleh saling tampung-menampung. Kedah ni masuk PRM pun senang. Kita pakat-pakat bagilah. Dah dalam kerajaan paduan berlaku, bagi sikit seorang. Bina kerajaan. Tak ada lagi persepsi. Senang. Tuan-tuan dah keadaan macam tu? Semua orang nak. Orang Islam mesti mahu perpaduan ini. PPN tidak bersedia. Dan bila tidak bersedia, dia menjadi apa? Dia menjadi hantu raya. Hantu raya cocok sana, cocok sini. Islam terancam. Perpaduan tak berhasilkan. Islam pah-pah cocok. Hingga akhirnya macam, aduh Allah, musuh Allah. Kemuncaknya angkat tangan doa kehancuran orang lain. Kemuncaknya pangkah pas masuk syurga. Pangkah yang lain ke neraka. Maka hari ini kita mengajak semua ahli-ahli parti. Saya ajak ahli parti daripada UMNO Barisan Nasional dan Pekat Harapan ambil nikmat perpaduan ini. Kita jaga perpaduan ini. Boleh ke tidak? Kerana itulah yang diajar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala bila Allah berfirman kepada kita wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu Kanalah kamu berpegang teguh dengan tali Allah dengan mana Islam negara kita menamakan Islam agama bagi persekutuan Berpegang teguh dengan tali Allah, tali Islam. Wala tafaraku. Jangan lagi pecah belah. Jangan lagi pecah antara BN dan perkata harapan. Setuju ke tidak? Yeah. Kita berpadu. Wa zukuru wa alaikum. Ingat balik nikmat Allah Taala yang Allah berikan pada kamu. Iz kuntum a'da'an. Dekat dulu kamu bermusuh-musuhan. Kita boleh bayang pemusang politik antara BN dengan PH. Tak terbayang ni, duduk sebelah-sebelah ni. Datuk Osman dengan YB Dr. Salmi. Tak terbayang tu eh. Tak terbayang, tak terfikir. Ingat nikmat Allah yang Allah berikan pada kamu. Ketika kamu musuh-musuhan. Fa'allafa baina kurubikun lalu Allah jinakkan hati-hati sesama kamu fa asbahtum bi ikhwana maka jadah kamu dengan sebab itu orang-orang yang bersaudara kata Allah hari ini seronok kita boleh bersaudara sesama orang Islam ima saudara seagama sebab syahadah ima saudara kemanusiaan kerana kita lah adalah anak cucu Adam dan juga Hawa ima saudara kerana kewarganegaraan semua adalah warga negara Malaysia yang menjunjung perlembagaan Menariknya kerajaan perpaduan yang kita bina. Kita menggunakan tema Madani. Kita boleh hurai macam-macam. Tapi kalimah Madani adalah nisbah pada Al-Madinah. Al-Madinah itu negara Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi isyarat bahawa yang kita mahu menusi Madani ialah negara Madinah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul ke tak? Dan konsep madani saya hurai panjang konsep dan tulisan-tulisan saya dalam Facebook. Menggambarkan perpaduan umat. Kerana kata para alim ulama. Al-insan madaniyun bitaba'ihi. Manusia ini sifatnya madani secara tabi'i. Mana madani? Hidup bermasyarakat, hidup berpadu, saling memerlukan satu sama lain. Disebut oleh para alim ulama' Di ya, awal Islam lagi, kurung ulama kurung yang keempat, kurung kelima, kurung keenam, kurung ketujuh sampai ke zaman Ibnu Khaldun disebut lagi benda yang sama. Menggambarkan orang Islam manusia secara tapi hidupnya madani, Berpakat, berpada, bukan bertenikah, bukan percakaran bukan bergaduh. Maka inilah yang sedang dijaga oleh kerajaan kita pada hari ini. Kita lihat perwatakan Yang Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Gaya percakapan yang sentiasa cuba mencantum Walaupun berbeza dengan Kelantan Turun Kelantan Satu ni menteri besar Kelantan Diberikan projek air 1.5 bilion Turun ke Terengganu Bagi macam-macam Cuma kedah dia samsing sikit Yang ni PM sebut sendiri dia pun sedih Nakal sikit Nakal banyak Nakal banyak Sahabat kita ni yang duduk kat seat ni. MB Kedah ni. Artinya apa yang kita nak ialah perpaduan. Dan itulah tema kerajaan kita. Kerajaan perpaduan yang berikan hak pada semua orang. Yang penting jaga perpaduan. Jangan fitnah orang, jangan maki orang, jangan cela orang, jangan kata ke orang. Itu adalah prinsip kerajaan perpaduan. Tapi kita pergi pada PAS saya nak sebut tentang PAS. Ini poin ketiga saya. Tentang PAS. Kenapa PAS? Kerana PAS lah saingan politik utama pada gabungan barisan nasional dan Pakatan Harapan. PN? PN tu je nama. Tetap bersatu. Kepalanya PAS. Malang sekali. PAS yang namanya Parti Islam Semalaysia tidak bawa agenda perpaduan. Agendanya adalah menghasut. Terutamanya melibatkan satu lagi parti dalam Pakatan Harapan DAP. Menghasut Islam terancam. Islam yang dibawa oleh PAS membawa Nabi pecahan-pecahan. Dimulakan, dimulakan, dimulakan macam mana? Dimulakan awal lagi. Malaysia bukan negara Islam. Ini mempati-mati. Dulu kita nak lunakkan sikit kita ya, kata Malaysia dah. bukan negara Islam tapi juga bukan negara sekular. Dua tiga hari lepas Datuk Seri Anwar Perdana Menteri tanya tentang adakah Malaysia negara sekular? Dia kata orang Islam tak boleh terima terma sekular dalam berkerajaan. Malaysia bukan negara sekular. Saya menyatakan Malaysia negara Islam. Tapi bila mulakan naratif Malaysia bukan negara Islam, Terus nak sikit dia kata Malaysia negara umat Islam. Tu nak sikit dah tu. Itu dulu saya dah hampa sebut. Nak redakan sikit saya kata Malaysia negara umat Islam. Dan saya pernah guna terma negara umat Islam, negara Islam yang perlu disempurnakan. Itu terma saya guna ketika menjadi ahli Pas dulu. Tapi nanti awal lepas-lepas dia. Malaysia negara bukan Islam. Bukan negara Islam. Bila bukan negara Islam datanglah amanat Tuguha jadi pada bulan April 81 yang menyebut tentang kita menentang AMNO dan Perisai Nasional bukan sebab nama dia AMNO dan Perisai Nasional bila dia mengekalkan undang-undang penjajah perlembagaan penjajah tapi bila pas masuk kerajaan tahun 72 74 hingga 78 perlembagaan itulah yang dijunjung bila kita jadi ahli parlimen Perlembagaan itulah yang kita angkat sumpah memperakuinya. Bila kita jadi kerajaan bersama, perlembagaan yang sama juga kita junjung tahun 2020. Bila mana dimulakan naratif bahawa Malaysia bukan negara Islam, negara jahiliah, perlembagaan jahiliah, maka dia panjang. Maka benih itu yang ditabur dulu, Hasil dituai pada hari ini, maka lahirlah ucapan seperti disebut oleh Syekh Zainal Asri dalam program di Stadium Negeri Kedah. Yang mendoakan agar jangan musuh Allah menguasai, menang negeri ini. Siapa dia musuh Allah yang nak menang negeri? Tentulah Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, betul ke tak? Ini adalah hasil yang dituai daripada perancanaan pemikiran yang panjang yang didik sangat panjang jika tak dirungkai yang ni pertemuan akan terus panjang penyelesaian yang terdekat ialah dengan perpaduan bila berpadu dia tak cakap tajuk ni masa amno pas bersama ada timbul poin ni dak tak ada dah mana ada lagi dah tuan-tuan musuh Allah ni tak hadis tak heboh habis pun Mandat orang dengan bintu Siapa yang panggil oh, orang beri. Dengan kekufuran Awqala adu wallah Atau dia kata Wahai Musa Allah Illa walaysa kazalik Sedangkan orang itu tidak begitu Illa hara alaih Melainkan gelaran itu balik kat diri dia sendiri Hadis inilah yang dibahas panjang oleh para alim ulama Menyatakan bahawa haram sesama orang Islam memanggil orang Islam lain sebagai musuh Allah haram tak boleh macam mana sebuah parti Islam yang ada alim ulama dan dewan ulama pah pusat dan ada pula majlis syura ulama tidak boleh menegur secara terbuka perkara ini. tak ada satu kenyataan daripada majlis syura ulama atau dewan ulama yang menegur Syekh Zainal Asri tak ada satu kenyataan di keluarkan betul ke tak tak ada kenapa tak ada saya keluar kenyata minta bertaubat. Alhamdulillah dia tarik, tarik, balik. Dia tarik balik alhamdulillah tetapi dia sui dia kata ni musuh Allah ni Yahudi Nasrani. Yang Yahudi tak tanding kat Malaysia pun. Tak tanding kat Kedah pun. Dia tarik okey dah tapi anak buah dia baca komentar-komentar dalam Facebook dia kata kenapa terasa sangat siapa makan lada dia rasa pedas musuh Allah lah tu tu yang marah sangat tu diperakui bila tak ada orang tegur as-sukut alamatur ridha itu kaedah pekah bila diam tanda redha adakah majlis syura ulama pas redha dengan tindakan syekh zainul asri ini soalan saya pada malam ini adakah dewan ulama pas yang ketuanya adalah daripada kedah juga yang merupakan persatuan pas negeri kedah juga adakah dia redha dengan ucapan ustaz zainul asri kalau reda katalah reda, senang Biar jelas, biar terang Lagi kita bersuluh Ini adalah suatu tindakan yang bercanggah dengan Islam Yang jadi mukadimah pecah rakyat Bila sebut musuh Allah, maka pecahlah orang Islam Ini naratif perpecahan Tak cukup dengan yang tu Dia datang pula, kenyataan seperti Undi pas ke syurga Undi parti lain masuk neraka. Siapa sebut? Ketua pemuda Pasik. Ala ketua pemuda je. Jangan ada je gitu. Ketua pemuda kawasan Sik. Itu bukan jawatan kecil, jawatan kanan dalam satu kawasan. Yang akan masuk muktamar pahusat. Kenapa tak ada orang tegos secara direct terbuka menegur ketua murid ni pun tak ada yang tegur direct. Ada cpcp -CP je kona-kona. Saya perhati rakan-rakan sedang pas, tak ada yang tegur. Ini dulu saya masa dalam PAS, saya tegur perkara ni. Saya tegur. Patutlah kita timbulkan BPMS Budaya Politik Matang Sejahtera ketika saya menjadi pengarah strategi PAS Pusat. Kita bentangkan budaya, politik, matang sejahtera supaya hubungan dengan parti lain harmoni. Tak ada benda yang macam ni. Dan data pula yang lagi berat lagi. Tuan-tuan, kalau pas parti Islam, kalau pas parti Islam, cuba hayati apa dia akidah al-sunnah wal-jamaah dalam isu yang seumpama ini. Akidah al-sunnah wal-jamaah tidak mengkafirkan orang yang buat dosa besar. Ini akidah al Sunnah Wal Jamaah. Orang yang buat dosa besar minum arak ke berjudi ke merampok ke berzina ke dia tidak menjadi kufur. Sekiranya dia mati dalam keadaan melakukan dosa besar maka Allah Taala dengan masyiatillah dengan kehendak Allah Taala Allah boleh maafkan dia atau Allah seksa dia. Ini akidah. Yang buat dosa besar berzina, dia mati dalam keadaan berzina, dia bukan kafir. Satu. Tapi, adakah dia ahli neraka? Insya'ah afa'anhu. Ini akidah di sana. Lah. Sekiranya Allah Ta'ala mahu, Allah maafkan dia. Insya azabahu. Sekiranya Allah Ta'ala mahu, Allah azab dia. Dan bila Allah azab dia, hal yah adakah kekal neraka tidak? Saya kaludu minan nar wa yadkhul jannah. Dia dia akan masuk neraka kemudian akhirnya ke syurga. Maka bila seorang di dunia menyatakan wahai ahli neraka, ini adalah suatu pendirian yang salah bercanggah dengan Islam, bercanggah dengan akidah alai sunnah wal jamaah. Ini penyelewengan dalam pas. Dalam bak beragama. Sedangkan dia mengaku dia parti Islam. Ada majlis syura ulama. Ada de dewan ulama. Mana Islamnya? Dalam perkara yang akidah. Ahli sunnah wal jamaah. Bercanggah dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Bak syurga, bak neraka. Kita baca hadis dalam Riyadu Salihin. Dia ada akhiran dia imah husnul khatimah atau su'ul khatimah. Hadis yang masyhur sebut. Inna rajula la ya'malu bi amali ahli jannah seseorang itu beramal dengan amalan ahli syurga hatta la yakunu baina wa bainal jannati illa zira hingga akhirnya dia dengan syurga tinggal lagi satu hasta mana apa sikit lagi nak ke syurga fa ya'malu bi amali ahli nar tiba-tiba pada hujung hayat beramal dengan amalan ahli neraka Seorang lagi pula beramal melainkan sehingga tinggal lagi se sehasta tapi dia akhirnya beramal dengan amalan ahli syurga. Ni dipanggil husnul khatimah, suul khatimah. Tapi nak menentukan dia ke syurga kena ke tak ada orang tahu melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jangan menjadi tuhan kau manusia. Nak kita mengajak Agar ketepikan naratif yang seumpama ini Dan ketika PR yang kali ini Pasti akan keluar lagi benda yang macam ni Dia kata, dia dah Dia dah minta maaf Dia minta maaf Tapi cuba tengok Komentar-komentar ahli PAS dalam Facebook Dalam TikTok Dia akan kata apa? Dia akan menyambung naratif tersebut Itu saya kata, ini naratif Untuk kehancuran, perpecahan. Dan yang doa pula Minta doa Bisa dengar ada hancur doa yang lain? Doa minta orang Islam lain hancur. Tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila orang seorang Daus datang jumpa Nabi mengadu Daus ini, kabilah Daus ini memang engkau tak nak masuk Islam. Ya wahai Rasulullah, tolong doakan kehancuran dia. Nabi angkat tangan dia, Allahumma didausan. Ya Allah, berilah hidayah pada daus. Pada kabalah daus. Wakti bihim. Buat datang mereka ke sini. Itu doa Nabi. Akhirnya Allah mustajab doa Nabi. Daus, kabilah daus yang enggang masuk Islam. Kemudiannya, masuk Islam dan datang ke Madinah dengan 70 keluarga bawa kemah dan kediaman di sisi masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan doa Nabi mustajab tadi. Ini akhlak. Nabi sebut hadis yang lain. Bila Nabi diminta untuk berdoa seumpama itu Nabi kata apa? Inna lam yab'asni ta'anan walalla'anan. Allah tak utuskan saya sebagai pencela. Nak cela orang, nak maki orang wala bukan sebagai pelaknat melanat orang walakinallaha baasani tapi Allah hantar saya da'ian warahmatan sebagai tukang penyeru pada Islam dan membawa rahmat itu nabi tapi kalau ada seorang mengaku dia pejuang Islam tiba-tiba doa hancur kat orang bukan doa hidayah pada orang panggil musuh Allah di mana Islamnya anak-anak muda kena tengok perkara ni. Saya sebut perkara ni tuan-tuan, saya tidak sasarkan ahli PAS pun. Ucapan saya malam ni tidak ditujukan kepada ahli PAS. Sebab ahli PAS dia tidak akan berganjak. Bagi dia tuan gurunya hanya seorang je. Yang di tengah tu. Itu je alim besar. Tak ada dah orang lain bukan alim. Kalau saya apa tahu lagi anak murid. Bukan alim pun. Dia takkan dengar, dia dengar tu. Kita datangkanlah hujah Quran ke, hadis ke, kalam ulama ke, siapa ke. Dia tak nak pakai. Hak dia pakai tu. orang tu. Saya tak tunjukkan pada ahli pas ucapan saya malam ini. Tapi saya tuju pada anak-anak muda agar jangan terpengaruh. Saya tuju pada ahli-ahli amno -ahli untuk kekal istiqamah dengan amno di Badan Nasional. Saya seru pada mereka yang kekal dengan PH. Kenapa? Kerana pas menerusi PN membawa naratif perpecahan. Tapi mereka pandai. Hari ini ada seorang bekas pimpinan AMNO yang raung Malaysia. Yang bawa naratif dalam ceramah, ceramah utama dia sekarang jadi penceramah utama. Dalam PAS. Ceramah besar-besar pelatihan jentera dia penceramah utama. Dibawa rata. Katanya dia kedahkan sampai malam esok. Dia bawa naratif pada ahli-ahli amno. -ahli, -ahli UMNO. dia tuju ahli amno. Bahawa penyebab kepada perpecahan mafakat nasional ialah Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi. Betul ke tak? Saya, ni sahabat saya, rakan kabinet saya. Saya bercakap ini atas rasa akademik. Kita berhujah. Saya nak mengajak kita semua, bagi-bagi yang belum tahu, apa yang diusahakan oleh Dr. Zaid Hamidi Pada saat-saat akhir sebelum PRU yang ke-15 10 hari bulan 10 dibubah parlimen Hari Isnin Hari Rabu 12 hari bulan 10 Pertemuan 4 mata, 8 mata Datuk Seri Zahid Datuk Mak Timbalan dan Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang dan timbalannya Datuk Tuan. Lapan mata bertemu. Membincangkan masa depan muafakat nasional Keputusannya Masuk PRU bersama Kenapa? Nak jaga perpaduan Bila saya jumpa Datuk Zahid, hari tersebut Dia gembira yang amat sangat, puas hati dia Saya tanya macam mana berlaku tadi Okey semua cantik, kita akan bersama Saya bekas ahli PAS Saya pun seronok bila UMNO berpakat dengan PAS Saya seronok, saya gembira Malam tu ada pertemuan antara pimpinan PAS yang dua tadi dengan Datuk Tan Sri Mohyudin. Besok masuk mesyuarat PAS Pusat. Mesyuarat PAS Pusat memutuskan lain. Kekal dengan Perikatan Nasional. Sedangkan sebenarnya dua orang pimpinan PAS ini datang buat Datuk Zahid membawa mesej dan arahan Majlis Syura Ulama yang telah bersidang sebelumnya. Persidangan terakhir Majlis Syura Ulama ialah bincang perkara ini dan membuat arahan bahawa kekalkan dengan mufakat nasional masuk pilihan raya. Tapi bila dah bincang, bawa mandat syura, jumpa lapar mata, mesok mesyuarat papusak diubah keputusan. Dalam parti mana lebih tinggi. Dalam bab memutuskan hubungan antara dua parti, kuasa tertinggi lah majlis syura ulama. Saya setiusa majlis syura ulama. Bukan Jatuh kuasa kerja PAS Pusat berbeza dengan UMNO. UMNO setakat MKT habis. Dalam lupa ada majlis syurah. Pengurusnya Ustaz Datuk Hashim Dekat Sanglang ni. Tak jauh dari sini. Tapi tak apalah. Tak jadi tak apalah. Tapi saya nak tunjukkan bahawa naratif tak Dalam bak pekoh dipanggil, dalam bak tafsir dipanggil nasih mansuh. Mana yang kemudian datang membatalkan yang lama yang kemudiannya apa dia? Yang paling latest, paling kemudian ialah Datuk Zahid. Komitmen yang besar. Nak satukan mufakat nasional. Masuk pilihan raya bersama. Sangat gembira. Tapi PAS yang putuskan sebaliknya. Tak apalah. Tak nak pakat tak apalah. Kita buat haluan masa-masa. Tak ada masalah apa. Biasa dia sambung putus-sambung putus ini dalam politik. Tapi besoknya hari Jumaat dalam ceramah kuliah Doha pagi Jumaat mingguan beliau yang dipindahkan di pantai Kelulut pada ketika itu selepas kuliah menyerang AMNO tanpa belas kasihan membuat alasan kenapa tak bersama dengan AMNO kerana dalam AMNO ada keroh, dalam AMNO ada kluster mahkamah sedangkan kluster mahkamah yang dia kata tadi telah wujud sejak 2019 lagi Keruh yang dia kata tu ada sebelum itu lagi. Tapi diserang dengan serangan yang ganas. ni itu yang saya katakan. Bila yang menyedang itu Tok Guru, hak anak guru ni, anak buah ni, berpencak silat. Eh. Maka sebab itulah serangan sangat dahsyat oleh PAS menerusi PM terhadap UMNO. Tanpa belas kasihan. UMNO pula. Baik UMNO ni. Baik UMNO ni. Betul tak? UMNO serang tak? UMNO terkapai-kapai. Nak serang bekah tok lelaki aku, bekah bini aku. Kalau nak analogi keluarga lah. Nak serang, bawa surah kawan. Ay, tak kena. Maka apa yang UMNO buat, bawa naratif. Manifesto kita je lah. Saya pun tak serang apa-apa. Saya bawa naratif UMNO. Kempinan pilihan raya, tak serang. Yang sana serang, saya sakit ke lah. Oh, kita kena tak kiri dulu lampas. Siap sebut lagi. Kita tahu kita tak pakai suara dalam. Tak nak selak je. Masya Allah. Kalam seorang ustaz. Kata kawan, macam ustaz jawab lah. Tak payah. Serah pada Allah Ta'ala. Kita kekal diplomasi dan akhlak kita. Saya tidak akan respon pada sebarang akhlak jahiliyah. Kenapa? Kerana Allah ada kita. Wa'arid anil jahilin. Berpalinglah kamu. Biarkan orang yang jahil. Yang berakhlak jahilah. Tinggalkan dia. Jangan kita layan dia. Itu Islam aja pada kita. Tak perlu jadi macam dia. Ini akhlak Islam kita. Maka sebab itu saya katakan bahawa ini nanti PAS. Dan hari ini, bila PAS berkempen, cuba tengok apa dia kempen berlapas di Hatta di Kedah. Di Kelantan, di Terengganu. Kempen dia ialah bawa naratif dalam kajian perpaduan Islam terancam. Betul ke tak? <tuh> ni dia komen semua ni. Islam terancam, Islam terancam, Islam terancam. Hai, bentarlah kejayaan negeri Kedah ni. Ada bentang ke tak? Dia tak bentang. Bentarlah kejayaan kat Terengganu. Oh Terengganu sehari dua ni MB dia kata oh kita uh, pertumbuhan KDNK kita 5.9%. Oh semua pimpinan lain ni yo ya yo ya seronok menunjukkan pas berjaya tadbir negeri saya tulis dalam Facebook saya 5.9% itu yang kelima tercorok yang pertumbuhan 5.9 tahun 2022 tu kelima tercorok kalau nak bangga tengok keadaan lah dia kata tak apalah tercorok pun tapi tinggi juga ha, itu jawab lagu tu pula dia tak bentang kejayaan dia yang dia cakap pada dia Islam terancam dibawalah oleh ustaz-ustaz pas dengan bukti bahawa kalimah Allah sedang terancam. Kalimah Allah sedang terancam. Saya nak tegaskan di sini bahawa kalimah Allah dalam kerajaan perpaduan tidak terancam bahkan diperkasakan dan dipertahankan. Betul ke tak? <tuh>. Kerana keputusan paling akhir dalam Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan menegaskan bahawa kalimah Allah hanya milik orang Islam sahaja. Dan isu J Island yang kita tarik balik rayuan. Isu J Island, isu teknikal yang mana ada kelemahan pada perkeliling KDN ketika dikuatkuasakan, dirampas CD bertulis kalimat Allah yang dibuat oleh J Island. Seorang padri daripada Sarawak buat masuk satu CD ceramah tentang Allah dalam versi orang-orang Kristian di Indonesia buat masuk ikut LCC LCCT Sepang. Bila buat masuk, dia rampas. Kenapa? Kerana ada pekeliling KDN. Tak boleh buat masuk. Bila masuk mahkamah, dia hujah ada kelemahan pada pekeliling yang dilihat bercanggah dengan arahan pertabiran kabinet. Maka dengan sebab itu dia menangkis. Maka kerajaan perpaduan tengok ke sini, ada kelemahan pada wording. Kalau kita buat rayuan, mungkin kalah lagi sebab ada kelemahan pada kita kalau dibawa ke rayuan menang pula dia kat rayuan dia akan jadi besar sebab kalau peringkat mahkamah tinggi dia tak jadi rujukan undang-undang dia pergi mahkamah rayuan jadi rujukan undang-undang kita dah ada yang lebih tinggi lagi mahkamah rayuan mahkamah persekutuan rayuan tahun 2013 persekutuan 2014 yang menegaskan kalimah Allah hanya milik orang Islam maka kita tak rayu tapi apa yang kita buat kita betulkan wording Jakim dengan KDN bekerjasama saya pun bantu sekali buat wording supaya selaras untuk menegaskan bahawa menegaskan bahawa kalimah Allah hanya milik orang Islam saja di Malaysia dalam konteks Malaysia wording ini nanti akan dibawa kepada satu majlis MKI majlis kebangsaan hal ehwal Islam dipengerusikan oleh Sultan Selangor selepas di endorse wording tersebut akan diangkat kepada Majlis Raja-Raja Melayu selepas di endorse dan dipersetujui akan diangkat ke kabinet dan kabinet peturun kepada KDN keluar wording baru dengan wording baru itu kita boleh buat penguatkuasaan tentang kalimah Allah hanya untuk orang Islam kalau berlaku di kes seumpama J Island tadi berlaku dan kalau dibawa ke mahkamah kita tidak akan kalah lagi ini yang dibawa oleh kerajaan perpaduan tapi hak tak reti apa. Dia cuba pusing. Dia kelirukan. Oh, kerajaan perpaduan menghancurkan kalimah Allah. Tak ada kalimah Allah. Tuan-tuan, saya nak sebut pada ahli PAS. Pendirian PAS tentang kalimah Allah ialah menusi ucapan tu Haji Hadi berulang kali. Kalimah Allah boleh digunakan oleh orang bukan Islam. Melainkan jika mengelirukan. Itu pendirian PAS. Mana PAS kata boleh. Boleh. Kecuali jika mengelirukan Tapi UMNO yang jadi kerajaan Menyatakan bahawa Tak boleh Tak boleh total dalam konteks Malaysia Tak boleh Maka siapa yang jaga Islam ni Pas ke UMNO UMNO lah Hari ni pas nak jadi hero Konon pertahanan Apa benda ni Tapi Poyek-Poyek tak tahu apa ni Dia ikut orang atas buat naratif jadi kita menyatakan kerajaan perpaduan Yang BN kat situ, UMNO kat situ, PH kat situ Keadilan kat situ, amanah kat situ, DAP kat situ Bersetuju bahawa kalimah Allah hanya milik orang Islam Saya boleh bincang panjang apa yang disebut oleh PAS tentang konon mereka perjuangkan Islam Saya dah ceramah tempat lain Malam ni mungkin tak sempat Bagaimana UMNO ketika berkerajaan memperkasakan Islam, memperjuangkan Islam kerajaan, menerusi peruntukan perlembagaannya, menerusi pendidikan Islamnya, menerusi ekonomi Islamnya. Dan kekal disambung oleh kerajaan pada hari ini, kerajaan perpaduan. Kerana ketika mana kita berpakat, kita berpakat dengan perjanjian. Ini pas selalu serang. Amno dia kata Amno Amdak dia panggil. Oh sedap ayat dia Amdak. Suka menggelar Amdak. Tuan-tuan, saya dengar ucapan Menteri, Menteri, Besar Kedah dalam satu program bersama dengan KJ dan Syahri bila ditanya tentang isu tahaluf siasi kerjasama politik dengan parti lain saya dengar ucapan dia tuan-tuan, kesimpulan begini tajuk ni mungkin panjang saya nak simpan untuk malam usah lah dengar cakap saya lagi tapi saya sebut sikit dulu Seolah bagi PAS Tahalusiasi Pakat perjanjian Tahalusiasi Tahalus maknanya Perjanjian Kesetiaan Perjanjian setia Sumpah set Perjanjian Sumpah setia Untuk Bersama Itu mana tahalus Bagi PAS seolahnya Bila dia buat tahalus Dengan parti lain Barulah sah pada syarat Masa dia buat dengan dengan dia sah pada syarak. Dia tinggalkan dia sah pada syarak. Dia pakat dengan gerakan pula yang bawa undang-undang enakmen jenayah hudud dan kisah Kelantan Terengganu ke mahkamah pun sah pada syarak. Tapi bila AMNO dan BN berkerjasama sama tahalusiasi buat pakatan politik bersumpah setia dengan PH yang dalamnya ada DAP salah pada syarak maknanya bukan salah pada syarak salah pada pas tuan-tuan saya boleh berhampiran tentang isu ini saya pun ada buku saya tu rajuk ini terlalu siasi tuan-tuan pakatan politik antara orang Islam sama orang Islam dan antara orang Islam dengan orang bukan Islam merujuk pada apa yang nabi sebut dalam hadis kisah berlaku zaman nabi ketika remaja orang-orang Arab Quraisy daripada Bani Tamim, Bani Hashim, Bani Zuhrah membuat suatu perjanjian angkat sumpah dengan mencelup tangan dalam wang yang Kaabah bersumpah bahawa tak ada seorang pun yang boleh dizalimi bila masuk Mekah punca bila ada seorang laki-laki pemuka Quraish bernama Amru bin Wa al As bin Wa'id dia rampas barangan perniagaan seorang laki-laki orang luar Mekah namanya daripada keturunan az -Zubaidi keturunan Zubaid. Maka dia buat suatu perjanjian untuk menghalang perkara ini Nabi Hadi. Tujuannya apa? Nak pastikan tak ada seorang kena zalim. Maka mereka selepas dibuat sumpah setia ini bergerak ramai-ramai jumpa al azmi bin Wa'id paksa dia pulangkan balik barangan dengan yang dirampas tadi dan buat perisytirahan tak ada seorang yang masuk Mekah akan dizalimi. Nabi puji. Dia kata kalau aku ada unta merah sekalipun aku tidak akan batalkan perjanjian sebegini. Lau du'i tu fil Islam la ajab tu kalau aku diajak di zaman Islam ini untuk seumpama ini aku pasti akan sahut. Itulah dalil bagi kerjasama. Hari ini bila mana AMNO BN membuat terhalusiasi kerjasama politik dengan ada perjanjian kita tegah kena perjanjian kita untuk menjaga empat perkara. Setuju kita saing. Tak setuju kita tak saing. Apa dia? Bersetuju bahawa mempertahankan Islam agama persekutuan. Nombor satu. Yang kedua, mempertahankan kedudukan raja-raja Melayu. Nombor tiga, mempertahankan hak istimewa orang Melayu. Yang keempat, pertahankan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Ini empat perkara teras yang UMNO buat syarat. Pakatan harapan setuju, maka turunkan tanda tangan. Tidakkah kerja sama itu atas rasa kebajikan dan takwa? Yang Allah sebut dalam ayat saya bacakan di awal bukan macam saya tadi. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Hendak kamu bekerjasama sama atas rasa kebajikan dan juga takwa. Wa la ta'awanu dengan kerjasama 'alal ismi berdasarkan dosa wal dan pemusuhan. Tak boleh. Inilah asas kita. Maka bila mana UMNO dan BN bekerjasama dengan Pakatan Harapan yang dalamnya DAP dengan empat syarat tadi. Maka kerjasama politik itu adalah kerjasama yang sah dan halal harus pada hukum syarak tapi tidak berhukum pas. Dia pakat dengan gerakan tak berpula. Dia kata gerakan ikut syarat kami. Dah DAP tak ikut syarat kita ke? Tapi dia serang isu ni. Kita jawab dengan berfakta. berdasarkan ayat Quran. Hadis Nabi SAW. Yang tak tuan-tuan. Tengok pas ni. Dia tunjuk dia bersih. Dulu dia buat PN Best. Tak tahulah PR, PRN ada kena PN Best ni. Sebab apa? Tadi tu sebut tadi. Hakim. Hakim mahkamah. Petition terhadap keputusan pilihan raya Parlimen Kuala Terengganu. Hakim sebut bahawa Datuk Zubi yang bawa petisyen dia adalah calon UMNO BN untuk kerusi Parlimen Kuala Terengganu berjaya membuktikan bahawa berlaku unsur sogokan kepada para pengundi di Kuala Terengganu. Walaupun sogokan tak dibuat direct tapi oleh walaupun bukan ejen dia tapi oleh orang-orang yang bekerja untuk kepentingan dia dengan pembahagian duit-duit negeri ketika mana sedang berkempen maka dengan pengesahan tersebut maka hakim memutuskan bahawa pilihan raya Kuala Terengganu digantung dan dibatalkan keputusan ini bila habis saja partition, wartawan tanya pada peguam PAS, macam mana nak rayu kita? Eh, kita mesti rayu. Kita kena buat rayuan. Dengan penuh semangat. Jawapan orang guaman. Orang undang-undang. Tiba-tiba, dua hari lepas, PAS isytihar. Ya isytihar ni bukan lagi peguam dah. Ni orang strategi PAS pula isytihar. Kita tidak akan merayu, tapi kita akan masuk PRN masuk PRU lah untuk negeri untuk Kedah Terengganu tuan-tuan masuk PRK sorry masuk PRK kenapa tuan-tuan dia tak nak rayu ini persoalan bila hakim umum bahawa berlaku sogokan berlaku rasuah pilihan raya tentulah oleh PAS betul ke tak berarti PAS telah diiktiraf diperakui oleh hakim di mahkamah tinggi bahawa PAS melakukan rasuah dan sogokan dalam pilihan raya betul ke tak? Yang ni betul-betul mencalar dan merobek maruah integriti PAS. Benar-benar merobek. Hingga kan saya dimaklumkan oleh bilik gerakan pilihan raya PAS di Terengganu. Kita pun kaki ramai lagi dalam PAS ni. Kita keluar dengan badan kita tapi kaki kita ramai lagi. Dimaklumkan bahawa bilik gerakan tengah pening. Nak cover lagu mana isu ni? Duk berkempen bersih, bersih, bersih. Hakim bukan UMNO kata, bukan BN kata, bukan PH kata, bukan PM kata. Hakim. Berlaku sogokan rasuah. La'anallahu ar wal-murtashiah. Allah melaknat orang yang bagi rasuah dan yang terima rasuah. Walaupun dijenamakan oleh pas bagai sedekah. Di Marang ada seorang tu bagi duit Lepas mengundi Dikatakan itu sedekah Bukan rasuah Senang-senang keluar fatwa Tukar rasuah jadi sedekah Sedangkan ikut akta peliharaan Itu rasuah lah Nak suruh orang sokong kita Walaupun lepas mengundi dah pun Bila mana isu ini Isu besar bagi PAS Isu integriti Pening bilik gerakan ni Ni kau tanya tak ngaku ni Mana ada tak pening-pening bong Biasalah penafian politik Maka kalau masuk lagi rayuan Tiba-tiba hakim mahkamah rayuan Yang bukan lagi seorang, lagi ramai Tiga ke lima, saya tak pasti Tiga rasanya Tiga Kalau yang tiga ni pula Memperakui keputusan di mahkamah tinggi Apa jadi? Berarti lagi mengesahkan bahawa PAS rasuah dan membuat sokongan pilihan raya Lagi hancur PAS Maka sebab itu dia tak nak buat rayuan. Dia nak padamkan cerita ni. Betul ke tak? <tuh> Tapi tuan-tuan kita kena ungkit. Sebab dia tunjuk seolah suci. Saya ni dalam pas tuan-tuan lama. 33 tahun. Saya pegang strategi negeri 2 tahun. Saya ahli majlis syurah. Saya setiap majlis syurah. Bukan orang biasa. Datuk Seri Tang Seri Anwar Musa berkempen dia kata ini yang keluar AMNO ni bukan sebarangan ni setiausaha agung ni. Saya kata dah saya setiausaha majlis syura. Setiausaha majlis syura pas keluar pas yang kecil. Dalam pas paling tinggi sekali doktor tahulah. Jiman tahulah dia seorang pas juga. Paling tinggi dalam pas majlis syura Pangkat tertinggi, satu, Musyidul Am, Ustaz Hashim. Nombor dua, Timbalan Musyidul Am, Tok Mak MB. Nombor tiga, Setiusa Majlis Syurah. Saya lah. Itu dalam parti, dalam perlembagaan sebut. Setiusa Majlis Syurah. Bukan Setiusa Pahusat. Tak. Setiusa Majlis Syurah. Kalau saya tidak ada ilmu, tak boleh masuk Majlis Syurah. Tak ada Setiusa. Adalah sikit ilmu, bolehlah. Setiap usaha ni yang keluar, yang berhenti pas. Yang nu, setiap usaha, um, nu, bekas. Ha, tu kau nak badi ya, nak badi. Tuan-tuan, yang ni benda-benda dalam pas. Dia kata bersih. Tak bersih pun tuan-tuan. Tak bersih pun. Tapi tajuk tu kat tengah nu sedap cakap. Ni tak apalah, kedah bagi orang kedah. Ha, cakap tajuk ni. Isu rare ke saya ada banyak maklumat tu. Ha isu RS dekat Kedah ni saya ada banyak maklumat. Kerana saya kenal orang-orang yang terlibat dengannya. Mai pula ah. Masa pun tak ada dah pukul 12 dah. Banyak lagi tajuk saya sebenarnya tentang pengukuhan ekonomi pasca pentadbiran kerajaan perpaduan. Yang ni kita bilik bincang semula lah. Masa pun tak cukup. Terima kasih atas jemputan pada malam ini. Ada masa jumpa lagi. Harap ucapan saya ini dapat dipotong dan disebarkan kepada rakyat insya-Allah. Kalih bagi? Sama. Kalih bagi? Sama. Kalih bagi? Sama. Kalih bagi, Sama. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allah. Walillahil ham wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Terima kasih kita ucapkan kepada yang bahagia Datuk Dr. Khairuddin Aman Razali Atakiri ataupun lebih glamour dengan Khairuddin Takiri. Di atas pencerahan dan kupasan isu-isu semasa yang begitu menarik. Jadi kita yang tak tahu.